لا لو لو box tembus dia lah. Duduk dalam tu. Restore. Satu tak nampak. Apa restore tu? Mission accomplished. Nice. Mission accomplished. Belakang ni. Medi, medi. Mission accomplished. Apa tu? Apa? Tak tahu, semua je. Laju. Siapa? Ja. Ja, ja. AFK, AFK. Tak kau mati. Mission accomplished. Hai, Jija. Wah, ibarat dah tua saya. Bukan lah. Boss. Boss, fuck you. Boss. Fuck you. Hey boss, fuck you boss. Fuck you too. Assalamualaikum boss. Assalamualaikum. Assalamualaikum boss. Maaf, salam. Salam. Wow, evil, you're so spell wrong there.
Mission accomplished. Satu hit je. Mana tu? Pagi. Ah, you die sia Rosa. Mini store. Mini store. Oh. You fuck up my cable. Mission accomplished. My game for me done. Top connector, connector. Babi je bunuh di sini. Nak lepak. Masih okay. Mission accomplished. Fuck lah. Why will I rush you at this? Ya? Oh, you bug. Mana ni? Sini. Takkan. Pergi. Pon orang ada lagi. Ramai lagi. Ramai lah anak tu. Aku anak nak rasa jalan kan. Diam. Jadi ya. Long time no see. Diam. Gila. Tak. Gila. Gila kan? Boleh info. Tak. Betul lah. Didi. LV lah. B. Diam dulu. Oi, si. Wah. Kacau lah, Iskal. Bas. Sebab ni bos step padu pula. Fuck. Kau beri. Apa tu bos? Lama lah anak bagus so hostel semua pakai dinar. Tak tahu. Free ya. Mutu free tak anak. Hai. Dia main. Dia kan group. Dapat. Dapat. Ah, rest my sticky again. Dia macam. Saya bagi. Mutu bagi. Tak. Bahan lu tu tembus lah anak ni. Itu tak tembus. Double kill. Headshot. Long time no see.
Madu. Ada tak, Obi? Slup, slup, slup. Lagi satu, ada meter. Kago eh, kago. Siapa tak lemu eh? Kau eh, Zah. Ya. Yeah. I accidentally drop it, Zah. Mana ke mana? Headshot. Mission accomplished. Awesome. Pulak hat. Siapa dah sampai ni? Itu dia. Lagi siap sampai. Sekejap bila yang seorang Nuruti pakai Nina ni. Lopski petai. Bodoh lah ni. Double kill. Headshot. Marah apa? Pergi ni, pergi ni kat depan lah anak terlipat. Mission accomplished. Oh. Nice. Eh boss. Hmm? Tak nampak ke? Siapa naik rank? Bila naik lah ni? Baru tadi. Ha? Baru tadi. Haa, body. Haa. Dekat van eh, van dekat dalam eh. Headshot. Headshot.